Universiti Malaysia Sabah merupakan institusi pengajian tinggi awam yang menghasilkan sumber manusia, kepakaran dan profesionalisme dalam pelbagai bidang. Misi utama universiti adalah untuk mencapai kecemerlangan ilmiah dalam pelbagai bidang ilmu untuk mencapai pengiktirafan antarabangsa menerusi pengajaran, pembelajaran, penyelidikan, penerbitan dan khidmat masyarakat. Fakulti Psikologi dan Pendidikan merupakan salah satu daripada 10 fakulti yang terdapat di Universiti Malaysia Sabah. Fakulti ini menjana tenaga mahir profesional dalam pembinaan insan berpendidikan dan kesepakaran dalam menangani isu tingkah laku dan masalah sosial. Penggabungan disiplin ilmu pendidikan, psikologi, kerja sosial dan kaunseling mampu melahirkan graduan berkemahiran sebagai pendidik, pentadbir, kaunselor dan ahli psikologi bagi memenuhi keperluan yang mencabar dirasai. Thank you.
semua maju bersama. Psikologi dijadikan rujukan, tidak kira dari luar negara atau tempatan. Mari bersama cari kebahagiaan, jayakan matlamat sebuah kehidupan.